Sekali lagi panggilan ditujukan kepada seluruh anggota majelis taklim UWOTU agar segera hadir di masjid. Ribu kali enggak? Sekali lagi ditujukan kepada ibu-ibu majelis taklim UWOTU agar segera hadir di masjid. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipto, le tiara che cipto fa? Guarda quando mi mette. Bravo. Mito. Caru lah, lu pusing tanda sama lu anak ya. Tangan sempulah. Iya. Ini lu kayak. Naru jari ini doa. Tuh. Londo anak ya, betul. Jangan berlalu.
Ini mau. Ini mau.
pura re. Ana esse jogo. Posisi. Vai, Deco. Tchau. Tchau.
melampau apa nih? Galeng ini dia kembali cairin. Satu, dua. Te begu. Be ma var totti mai laung. Thank you.
Ngemoa, pero. Thank you.
Sama. Saya. Ya. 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 Ya.
Ah! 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 Ah!
Até caca. Hey!
Pak.